والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال Tak teruskan. Sesungguhnya kamu adalah orang yang zalim. Kamu menzalimi orang yang telah diberi dunia oleh Allah. Dunia itu telah diberikan kepada kamu dan tidak kepada orang lain. Jika kamu dengki juga kepada orang yang diberinya Allah, maka itu menunjukkan kamu zalim, jahil dan jahat. Kamu dengki dia kerana bahagian kamu itu, maka kamu adalah jahil kerana apa yang telah ditunjukkan kepada kamu dan pasti kamu dapat. Allah tidak zalim. Firman Allah yang artinya lebih kurang, ayat yang datang dari kami tidak begitu dan kami tidak zalim kepada Allah. Allah tidak zalim. Dia tidak akan mengambil dari kamu apa yang telah ditunjukkan kepada kamu dan diberinya pula kepada orang lain. Tidak. Apa yang untuk kamu pasti kamu dapat. Apa yang untuk orang lain pasti dia dapat. Oleh itu, janganlah dengki terhadap orang lain. Adalah lebih baik kamu dengki kepada bumi yang menjadi stor harta benda dunia seperti emas, perak dan intan berlian, yang mana benda-benda ini disimpan oleh raja-raja dahulu kala seperti Ad, Samud dan maharaja-maharaja Parsi dan Rom. Lebih baik mendengki ini dari mendengki saudara-saudara kamu. Ibarat seorang yang melihat seorang raja yang agung mempunyai tentera yang tidak terkira banyaknya, mengontrol daratan dan lautan yang luas dan mengutip cukai untuk keperluannya sendiri dan keseronokannya sendiri sahaja. Melihat ini, orang itu tidak dengki. Tetapi dia dengki melihat seekor anjing liar yang datang pada malam hari dekat dapur istana raja itu sambil mencari makan dari sisa-sisa makanan yang dibuang oleh tukang masak. Yang makanan itu pula sudah busuk dan basi. Orang ini dengki kepada anjing ini dan memusuhinya dan ingin hendak membunuhnya. Apakah ini bukan bodoh namanya? Jika orang itu dengki benar kepada anjing yang lapar itu dan tidak dengki kepada raja yang tamak itu, maka orang itu sebenarnya orang yang jahil, bodoh dan tidak tahu menimbang rasa. Ketahuilah, wahai insan, apakah yang akan dihadapi oleh jiran kamu itu di hari perhitungan kelak. Sekiranya ia telah diberi Allah nikmat dan kurniaan yang baik-baik di dunia ini, tetapi dia gunakan kurniaan itu bukan menurut aturan-aturan yang ditentukan Allah. Bahkan sebaliknya ia engkar dan memusuhi Allah dan tidak patuh kepadanya, maka ketahuilah ia di akhirat kelak akan disoal dan dibicarakan tentang apakah yang dibuatnya dengan kurniaan itu. Jika ia gunakan kurniaan dan nikmat itu bukan menurut keredaan ilahi, maka menyesallah dia
Bahkan rasanya lebih baik dia tidak menerima kurniaan itu di dunia dahulu. Apakah disesalkan sudah terlambat? Nabi pernah bersabda, sebenarnya ada segolongan manusia di hari pembicaraan kelak yang inginkan daging badannya dipotong-potong dengan gunting apabila melihat ganjaran yang diterima oleh orang-orang yang mendapat azab dan kesusahan. Okey, kita sambung lagi. Lanjutan syarahan yang ke-37. Dan topik besar perbincangan kita dalam syarahan ke-37 ini adalah berkaitan dengan dengki. Dengki dalam bahasa Arab disebut hasad. Hasad, terjemahan kita adalah dengki. Dan yang paling penting kita faham, dengki adalah kepala kepada seluruh penyakit rohaniah. Dengki adalah kepala kepada seluruh penyakit rohaniah. Nah, kemarin kita bincang sudah jelas di mana sifat dengki ini ada 3 implikasi besar. Yang pertamanya adalah meroboh dan meruntuh, merosak, membinasakan iman kita. Yang kedua, menjatuhkan diri kita dari sisi Allah, ai maqamat, menjatuhkan maqam kita di sisi Allah. Dan yang ketiganya adalah kita dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita berkesimpulan seperti mana kita sebutkan tadi bahawa dengki ini merupakan perosak besar. Perosak besar, nah, boleh juga kita sebut racun yang sangat berbahaya kepada rohaniah kita. Nah, kepada rohaniah kita, khususnya kepada hubungan kita dan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi berhati-hati kita. Jangan ada dengki yang tidak dibenarkan. Nanti kita belajar dengki yang dibenarkan itu bagaimana. Okey. Nah, malam ini kita sambung. Kata musannif rahimahullah taala, jika kamu dengki kepada orang lain. Nah, jika kamu dengki ai hasad. Jangan tinggal lagi perkataan itu ya, sehingga kamu orang mahir. Jika kamu dengki ai hasad kepada orang lain, sesungguhnya kamu adalah seorang yang zalim. Nah, kalau kita dengki kepada orang lain, sebenarnya kita zalim. Kalau ditanya zalim itu, zalim jenis apa? Para ulama mengatakan ada 2 di situ. Zalim kepada orang lain dan zalim kepada diri sendiri. Jadi, fokus kita perbincangan ini adalah zalim itu apa? Nah, itu. Di dasar, di asasul usul, lihat ajar sudah kita kan. Zalim itu adalah apa ya? Zalim itu apa, Lina? Bahasa Arabnya. Ma waqa'a syai' fi ghairi mahalli. Melayunya apa? Faz. Zalim itu apa? Nah, meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Tidak kena tempatnya. Ma waqa'a syai', meletakkan sesuatu ghaira mahalli, bukan pada tempatnya. Nah, itu zalim. Definisi zalim, meletakkan sesuatu, nah, suatu isim nakirah, tidak kira apapun, ghaira mahalli, tidak kena pada tempatnya.
Ma waqa'a syai'un ghaira mahalli. Mahalli. Ma waqa'a syai'un ghaira mahallihi. Makna literalnya meletakkan suatu tidak kena pada tempatnya. Ma waqa'a syai' ghaira mahalli. Itu perkataannya, matannya. Nah, itu zalim. Nah, sebagai contoh, orang makan nasi. Kita orang Malaysia kan makan nasi. Nah, kau makan paku. Jadi itu kena ke pada tempatnya. Begitu kan. Mana tahu kau makan paku dengan kaca, skru. Jadi itu ma waqa'a syai' ghaira mahalli. Bolehkah? Nah, kiaskan bah. Orang waktu maghrib sembahyang maghrib. Nah, kau waktu maghrib nganga di kedai kopi. Halo, nanti terkencing-kencing, terberak-berak dalam ni. Nah, kan? Jadi waktu maghrib, kita sepatutnya meletakkan diri kita di surau ke ataupun di dalam keadaan solat maghrib, begitu kan? Nah, waktu maghrib kita nganga kedai kopi dan sebagainya. Nah, itu ma waqa'a syai' ghaira mahalli. Meletakkan diri kita tidak kena pada tempatnya. Nah, itu zalim. Dibilang zalim pada diri sendiri. Ya kan? Kita sepatutnya melakukan kebajikan. Dan akhirnya Allah menggantikannya dengan pahala. Tapi baliknya kita melakukan kejahatan yang menyebabkan berdosa. Nah, itu waqa'a syai' ghaira mahalli. Meletakkan diri kita tidak kena pada tempatnya. Ya kan? Boleh faham tak? Okey. Jadi itu makna zalim. Jadi zalim itu ada dengan Allah Subhanahu wa taala, ada dengan agama dan ada dengan diri sendiri yang terkait dengan sesama makhluk. Nah, itu ada bentuk kezalimannya. Okey? Jadi jika kamu dengki kepada orang lain, sesungguhnya kamu adalah seorang yang zalim. Nah, maksudnya apa di situ? Kamu meletakkan sesuatu itu tidak kena pada tempatnya. Kamu meletakkan apa? Dengki. Nah, dengki itu tidak kena pada tempatnya. Nah, itu satu kezaliman. Jelas ya? Kenapa? Karena tidak sepatutnya kita dengki. Allah menganugerahkan dia. Allah mengurniakan kepada dia. Nah, kau dengki buat apa? Gitu kan? Kamu menzalimi orang yang telah diberi kurnia oleh Allah. Nah, itu penjelasannya. Jadi zalim di mana? Zalimnya kerana kita menzalimi orang yang telah diberi kurnia oleh Allah. Jadi setiap apapun yang ada pada orang lain, nah itu merupakan kurnia Allah. Sama saja apapun yang ada pada kita dan dipandang oleh orang lain juga merupakan kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Jadi kita mau dengki untuk apa? Nah, itu persoalan yang sedang kita belajar nih. Patutkah kita dengki? Sedangkan itu merupakan kurniaan Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Kurnia itu telah dikhususkan kepadanya. Nah, mungkin kurniaan itu dikhususkan kepadanya. Tidak kepada orang lain. Nah, mungkin kurnia itu semua orang nanti dapat. Itu kan? Jadi kurniaan Allah Subhanahu wa taala itu luas dan berbagai bentuknya. Ya kan? Dan tidak kepada orang lain. Jika kamu dengki juga
jika kamu dengki juga kepada orang yang dikurnia Allah itu, nah jika kamu dengki juga kepada orang yang dikurniakan Allah itu, dikurniakan, berarti apa-apa yang dikurniakan oleh Allah SWT kepada mereka, nah kita dengki juga, maka itu menunjukkan kamu zalim. Itulah yang menunjukkan kita zalim. Jadi di situ ada zalim dengan diri sendiri, zalim dengan orang lain, dan zalim kepada Allah Subhanahu wa taala. 3 zalim di situ. Zalim kepada diri sendiri, zalim kepada Allah Subhanahu wa taala, dan zalim kepada orang lain. Itu kan? Jika kamu dengki juga kepada orang yang dikurniakan Allah itu, maka itu menunjukkan kamu zalim. Itu pertamanya. Yang kedua, jahil. Dan yang ketiga, jahat. Zalim artinya kita meletakkan suatu tidak kena pada tempatnya. Artinya tidak patut kita dengki kepada orang lain. Yang kedua, jahil. Nah, jahil ini kita pun belajar sudah kan? Jahil mau sebut apa? Bodoh. Mau sebut bodoh kah? Jahil itu bodoh? Bukan. Jahil bukan bodoh. Jahil maknanya akal dan hatinya kabur. Dengan istilah jahil dalam terminologi Al-Quran ya. Terminologi Al-Quran, dalam istilah Al-Quran, jahil itu perkataan asalnya, jahil ya. Jahlun, nah, itu perkataan asalnya, jahlun. Kemudian kita sebut jahil. Gitu kan? Dalam perkataan asalnya adalah akal dan hati ya terhijab. Ini jahil. Jadi mungkin tidak sama dengan istilah Melayu, istilah orang Melayu jahil. Nah, istilah orang Melayu jahil itu mungkin bodoh. Gitu kan? Betul kah? Jadi kalau orang Melayu nak kata bodoh ni, dia kata apa? Jahil. Betul, Haji? Jahil, bodoh, lazim. Kalaupun tidak tepat dalam bahasa Melayu, bodoh ni dia kata jahil. Jahil dia kata bodoh, itu kan? Macam mana? Jadi istilah dia? Itulah. Itu sebenarnya perkataan dalam bahasa Arab. Jahil dalam konteks bahasa Arab. Jahil dalam konteks bahasa Melayu, saya confused. Dalam bahasa Melayu. Macam tu kah? Kalau macam tu samalah. Sebab jahil dalam bahasa Arab ni, saya merujuk kepada lisanul Arab, konsep bahasa Arab. Jahil dalam bahasa Arab daripada perkataan asal dia jahlun. Jahlun itu maksudnya akal dan hati yang terhijab. Itu dalam bahasa Arab. Dalam konteks Melayu yang saya dah confuse tadi tu. Makna? Dia blur, dia blank. Yes. Jadi itu kita nak maknakan tadi. Jahil itu bukan bodoh, tapi dia blur. Untuk satu-satu keadaan, yes. Betul? Jadi akal dan hati terhijab. Jadi dia tak tahu mana baik, mana buruk. Jahil lah tu. Kan? Mana benar, mana salah. Jahil lah tu. Dia bukan bodoh. Kalau bodoh, dia tak kenal nasi yang mana, ayam yang mana, itu yang mana, betul kan? Dia makan paku, dia makan skru. Tu. Kenapa kau makan skru? Dia bodoh sebab itu dia makan. Jadi dia bukan bodoh tu. Dia jahil.
Ya kan? Jadi di situ perbezaan yang kita perlu faham dari segi istilah. Okey, jadi perkataan musannif. Jadi perkataan musannifnya, jika kamu dengki juga kepada orang yang dikurniakan Allah itu, maka itu menunjukkan kamu zalim. Sudah kita bincang. Jahil, nah ini perkataan. Jahil, ai akal dan hati terhijab. Nah itu. Jadi terhijab pun bahasa Arab juga tu kan. Jadi faham tak? Terhijab. Akalnya kabur. Yang kita sebut tadi blur. Hatinya pun kabur. Kita sebut juga blur. Ada kan? Ada apa? Ada orang putus cinta. Dia blur sudah akalnya, blur sudah hatinya, dia terjun jambatan Pulau Pinang, bunuh diri. Nampak? Itu sabitannya adalah jahil. Faham tak? Kalau di India sana, masalah-masalah sikit, minum racun tikus. Kan? Itu menggambarkan jahil. Faham tak? Jadi itu maksudnya tadi. Jadi bilangnya kamu zalim, jahil. Jahil artinya tidak tahu mana hak, mana batil, mana betul, mana salah. Tidak tahu urusan Allah atau urusan manusia dan sebagainya. Nah itu jahil. Jadi secara khusus jahil itu terkait dengan iman, Islam dan ihsan. Nah kau gagal memahami, kau tidak memahami iman, Islam dan ihsan, maka itu jahil. Betul kan? Nah kau tidak tahu mengurat, nah itu bukan jahil. Betul kan? Kau tidak tahu apa-apa yang sabit dengan kehidupan, itu bukan klasifikasi jahil. Nah itu mungkin dia tidak tahu saja kan yang patutnya. Okey. Dan jahat katanya, dan jahat. Jahil dan jahat. Nah apa itu jahat? Jahat ini bahasa Melayu. Bahasa Melayu jahat kan? Jahat itu apa, Ma'arif? Nah, bahasa Melayu sendiri itu. Bahasa Melayu. Walid bukan Melayu, Walid Arab. Jahat maknanya apa? Apa mesti kuat sikit kau ni? Bercanggah dengan perkara yang benar. Hampir benar, hampir betul sudah, tapi ada sedikit kekeliruan di situ. Nah, kita fikir bahawa jahat itu apa maknanya? Dia ada di sana fikir jahat, kan? Perasaan yang jahat, tingkah laku yang jahat. Nah, spesifik jahat itu apa? Dalam bahasa Arab dipanggil syarr. Syarrun. Kan? Syarrun. Nah itu. Mulai bahasa kita bilang jahat. Jadi kita perlukan kepada epistemologi, kita perlukan kepada penjelasan jahat itu apa. Sebab pelajaran kita akan belajar jahat pada hakikatnya, jahat pada syariatnya, gitu kan? Jahat pada ma'rifatnya. Nanti kita akan sampai ke situ. Kita cari. Syekh Walid tengah recall. Apa yang Syekh Walid kasih tahu jahat itu apa maknanya? Okey. Jahat adalah pemikiran, perasaan dan tingkah laku yang menyalahi tabi'i manusia.
Jahat adalah pemikiran, perasaan, dan tingkah laku yang menyalahi tabi'i. Tabi'i ataupun tabiat ya. Itu bilang jahat. Nah, kita di sini kalau berzina itu bawa lari anak darah orang itu jahat, betul kan? Kenapa? Karena itu tabi'i kita. Nah, kalau di Amerika tidak salah itu. Suka sama suka. Kan? Di barat. Nah, jadi di situ merujuk kepada makna jahat itu pun berbeza. Jadi dasarnya adalah pemikiran, perasaan, dan tingkah laku yang menyalahi tabi'i. Okey. Fitrah itu adalah bahagian daripada tabi'i manusia. Tabi'i itu adalah bahagian daripada fitrah. Jadi boleh saja kita sebut pemikiran, perasaan, dan tingkah laku yang menyalahi fitrah manusia pun tak salah. Itu makna jahat. Kemudian istilah itu digunakan secara meluas oleh kita. Nah, dikaitkan dengan hal-hal yang pelbagai. Nah, akhirnya istilah itu ada yang dominan, ada yang tidak dominan. Kan? Macam itu. Boleh faham kah? Nah, nantinya kita baca nas hadis, kita jumpa perkataan syar. Nah, itu bermaknanya. Dari sisi ataupun dari perspektif Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Walid merujuk kepada sama ada kita berdasarkan kepada kamus Al-Quran, kamus istilah-istilah Al-Quran, maupun berdasarkan kepada lisan Al-Arab itu sendiri, bahasa Arab sendiri. Okey. Jadi kita tengok ayat ini ya. Walid tak berapa sedap cakap ni. Rasa sakit saja. Jika kamu dengki juga kepada orang yang dikurnia Allah itu, maka itu menunjukkan kamu zalim, jahil, dan jahat. Nah, zalim artinya kamu meletakkan suatu tidak kena pada tempatnya. Jahil dengan makna yang kita berikan tadi apa? Akal dan hati yang terhijab. Dan jahat dengan makna pemikiran, perasaan, dan tingkah laku yang bercanggah dengan tabi'i ataupun fitrah manusia. Nah, itu jahat. Okey. Jadi kalau kita kaitkan dengan term-term yang kita sebutkan tadi, nah betul bah itu maknanya zalim kan? Jelas kepada kita makna kezaliman itu. Jika kamu dengki dia kerana bahagian kamu itu, nah jika kita dengki kepada dia kerana mengharapkan bahagian yang ada pada orang kita dengki itu menjadi bahagian kita. Contohnya, orang itu kaya. Nah, kita mengharapkan kekayaan itu, kita mengharapkan kita mengharapkan harta bendanya untuk kita kaya. Misalnya begitu kan? Nah, jika kamu dengki dia kerana bahagian kamu itu, bahagian macam mana kita mau sebutnya? Bahagian ini boleh jadi harta, boleh jadi kesihatan dan sebagainya. Begitu. Jika kamu dengki dia kerana bahagian kamu itu, maka kamu adalah jahil. Nah, kalau kita dengki sebab sisi-sisi bahagian. Yang tadi kita dengki secara umum ya, yang zalim tadi. Nah, sekarang kita dengki dalam sisi-sisi bahagian. Contohnya, dia lebih senang daripada kita misalnya. Kan? Jadi dengki saja kita dengan dia. Jadi kita taruh paku atas jalan supaya kereta dia bocor. Misalnya. Dengki saja kita, misal. Okey? Maka kamu adalah jahil. Jadi sebenarnya kita jahil. Kalau begitulah.
Maksudnya, jika kita dengki itu kerana mata benda. Begitu maksud mudahnya. Jika dengki kamu itu adalah kerana mata benda, maka kamu adalah jahil. Berarti kita jahil. Jahil dengan makna yang kita sebutkan tadi. Akal dan hati kita terhijab. Kenapa? Kerana apa yang telah diuntukkan kepada kamu itu tidak akan lepas ke tangan orang lain. Kerana apa yang Allah untukkan pada kita tidak akan terlepas kepada tangan orang lain. Demikian juga apa yang Allah untukkan kepada orang lain tidak akan terlepas ke tangan kita. Begitu kan? Boleh ulang ya. Maka kamu adalah jahil kerana apa yang telah diuntukkan kepada kamu itu tidak akan lesap. Bukan lepas, lesap. Tidak akan lesap ke tangan orang lain. Malah tidak akan berpindah tangan. Melainkan Allah untukkan pada kita. Nah, di sana mungkin Allah untukkan pada kita melalui orang lain. Begitu kan? Nah, Allah rezekikan, Allah untukkan hal itu kepada kita. Tetapi melalui tangan orang lain. Nah, orang lain yang hantar pada kita. Begitu kan? Nah, begitu. Jelas. Tapi kalau Allah untukkan kepada kita, dia tidak akan pergi kepada orang lain. Melainkan kepada kita saja. Nah, jelas itu. Fakta itu sangat jelas. Dalam arti kata yang lain, manusia berdengki, berebut sesuatu yang Allah telah untukkan. Jelas kan? Dan pasti kamu dapat. Nah, bilangnya lagi, bilang musannif kita, syekh kita, pasti kita akan dapat jika diuntukkan kepada kita. Tetapi jika tidak diuntukkan kepada kita, kita pun tidak dapat. Walid teringin mau pakai Mercedes yang mahal-mahal itu, yang besar-besar itu. Lama sudah, dari dulu-dulu lagi Walid cakap sudah. Tapi Allah tidak untukkan kepada Walid. Kau pakai kereta buruk itu saja. Nah, pakai kereta buruk saja. Daripada dulu sampai sekarang. Faham tak? Jadi Walid teringin, tetapi Allah tidak untukkan. Tidak memperuntukkan. Faham tak? Nah, ada orang yang kecil lagi daripada kita. Pakai Mercedes besar buat dia. Contoh kita sebutkan. Jadi kita mau dengki untuk apa? Nah, di situ. Allah tidak zalim. Sesungguhnya Allah tidak zalim. Dalil-dalil banyak di dalam Al-Quran. Wa ma rabbuka bizulmin lil abid. Dan tidaklah Tuhanmu zalim kepada hamba-hambanya. Tidak mungkin. Ini berarti Allah tidak zalim kepada hambanya. Yang zalim itu ialah hamba sendiri. Kita yang zalim. Syukur kurang, tapi nikmat mau lebih. Tidak zalim ke? Kan? Ingat Allah kurang, tapi mau masuk syurga lebih-lebih. Mau bidadari lah, mau itulah, mau inilah. Kan? Firman Allah yang artinya lebih kurang, ayat yang datang dari kami tidak boleh diubah-ubah. Ayat Quran ini, boleh tidak ingat ayatnya, surahnya. Ayat yang datang dari kami tidak boleh diubah-ubah. La tabdila li... La... Macam mana bunyi ayatnya? Kemudian, wa ma rabbuka bizulmil, dan kami tidak zalim kepada hamba-hamba kami. Itu maksud ayat boleh sebutkan tadi. Dan kami tidak zalim kepada hamba-hamba kami. Jadi ayat itu terkait itu. Sekejap boleh fikir. La tabdila li kalimatillah. Begitu bunyinya kalau tidak salah, tidak boleh. Kemudian wa ma rabbuka bizulmil lil abid. Dan Tuhanmu tidak menzalimi hamba-hambanya. Kan? Lupa ayatnya. Nanti kamu orang carilah. Makna ada sudah kan? Cari. Ayat berapa, surah berapa. Jadi ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mengubah dalam hal pemberian. Artinya bukan tidak mengubah. Artinya apa? Artinya Allah SWT menetapkan untuk kita, pasti kita akan dapat. Nah, itu maksudnya.
Jadi kita tidak dapat sampai sekarang fikir saja buat itu, buat ini pun tidak dapat. Nah, berarti kita tidak berada di dalam ketetapan Allah untuk itu. Nah, begitu kan? Nah, Walid contohkan tadi Walid mau pakai Mercedes. Sejak Walid kerja, ada kerja apa semua, mau pakai sampai sekarang tidak boleh pakai. Ada pun replika tengok gambar saja. Faham tak? Itu contoh Walid kasih kamu orang. Lagi contoh apa yang Walid boleh kasih kamu orang? Saya kamu orang faham lah itu. Allah tidak zalim. Diulang lagi. Allah tidak zalim. Ingatlah. Jangan kita ada rasa dan perasaan kita meletakkan Allah Subhanahu wa taala zalim. Jangan sama sekali. Dia tidak akan mengambil dari kamu apa yang telah diuntukkan kepada kamu. Allah Subhanahu wa taala yang ganti zalim itu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah tidak zalim ya, bahkan Dia Maha Pengasih, Maha Penyayang. Tidak akan mengambil dari kamu apa yang telah diuntukkan kepada kamu. Apa yang Allah telah untukkan kepada kita, Dia tidak akan ambil balik. Bagaimana sekalipun kita. Nah, isunya sekarang kita pun tidak tahu apa yang Allah untukkan kepada kita, kan? Jadi kerana itu kita tidak berserah kepada Allah. Kita lebih serah kepada akal dan hati kita. Kan? Padahal akal dan hati kita kalau jahil tidak nampak apa kebesaran Allah. Kan? Kalau jahil berarti terhijab saja. Betul kan? Dia tidak akan mengambil dari kamu apa yang telah diuntukkan kepada kamu. Dan diberinya pula kepada orang lain. Apalagi diberinya kepada orang lain. Kalau sudah diuntukkan kepada kita, maka milik kita apa? Dia tidak akan ambil untuk diberi kepada orang lain. Nah, kalau berpindah kepada orang lain, maka itu sebenarnya orang lain. Hak orang lain bukan hak kita. Nah, begitu. Kan? Nah, sama saja apa dengan keadaan-keadaan lain. Apa ya kita mau contoh keadaan lain? Walid ini bertarung dengan rasa sakit. Blur saja. Walid pun jahil sudah. Blur. Idea bukan idea apa? Pikiran itu terikat dengan rasa sakit ni. Jadi dia pick up-nya lambat. Okey. Dia tidak akan mengambil dari kamu apa yang telah diuntukkan kepada kamu dan diberinya pula kepada orang lain. Itu tidak mungkin. Katanya tidak. Apa yang untuk kamu pasti kamu dapat. Nah, apa yang Allah untukkan kepada kita pasti kita dapat. Nah, itu semestinya. Jadi soal kita boleh faham ataupun tidak boleh faham, ini adalah akidah. Ini bagian daripada dasar akidah Ahlussunnah wal Jamaah dalam bab adab. Apa yang Allah untukkan kepada kita pasti kita dapat. Yang kita inginkan tapi tidak dapat, nah sebenarnya itu Allah tidak untukkan kepada kita. Kan? Nah, Walid pun teringin juga mau menikah dengan putri raja, bang. Tapi tidak dapat. Macam tu juga Mimi, bang. Dia teringin mau menjadi fairy tale. Sampai sekarang dia pun tidak dapat. Kan Mimi kan? Kadang-kadang dia di dapur tu dia macam fairy tale. Orang lain kah? Oh iya kah? Silap orang. Okey. Apa yang untuk orang lain pasti dia dapat. Apa yang untuk orang lain dia akan dapat. Kita yang tidak dapat. Nah, kalau kita pun dapat sama seperti dia dapat, nah itu untuk dia dan untuk kita telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dirampas secara mana kita tahu kata hak kita? Kita merasakan hak kita. Hakikatnya adalah itu adalah diperuntukkan kepada orang lain. Walaupun dengan cara yang batil, kebatilan itu dilakukan oleh dia.
Jadi kebatilan itu milik dia. Dia yang melakukan kebatilan. Maka dia akan terlibat dengan hukum sabit kebatilannya. Tetapi dari segi benda ataupun apa yang kita berpindah kepadanya itu tadi, itu adalah telah ditentukan kepada dia. Begitulah. Boleh faham tak tu? Kalau tidak ditentukan kepada dia, katakanlah berpindah daripada kita kepada dia, tapi bukan ditentukan untuk dia, barang itu akan berpindah pula kepada siapa yang akan memilikinya. Dia akan jadi begitu. Kalau kita contohkan sebagai barang, katakanlah ayam piru, contohnya ayam piru, kita kan? Betul, ayam piru. Boleh fikir-fikir, orang dah balas ni, habis dah ayam kita ni. Tiba-tiba, siapa yang jumpa dia tadi? Kamu orang jumpa di mana? Di situ saja, dia tidak pergi ke mana-mana. Nah, kita cari di sana, cari di situ, masuk hutan, cari semua, rupanya dia ada di situ saja. Nah, balik dia menjadi milik kita semula. Kenapa? Karena Allah meletakkan dia milik kita. Kecuali yang jantan saja bukan milik kita. Milik orang lain sudah. Kan? Milik pun, macam kes tadi, diambil secara apa kita kata tadi? Secara paksa, cara paksa lah itu. Diambil secara tidak adil gitu kan. Nah, dia memikul satu beban dosa. Kemudian bukan milik dia, dia pun tak jadi milik dia. Dia bagi pula, jual pula kepada orang lain. Kan? Jual pula kepada orang lain. Jadi beban dosa itu terkait dengan satu orang kepada satu orang. Dan akhirnya orang yang ambil ayam itu tadi, ayam piru itu tadi, dia mungkin pun dia jual kepada orang lain. Nah, kita katakan dia jual kepada orang yang kedua. Jadi orang yang kedua itu menjadi pemilik kepada ayam itu tadi. Dia pun beli dengan harga begini. Dia tidak tahu ini curi ke apa ke. Luar dari kepala dia. Gitu kan? Nah, jadi pemilikan itu bermula daripada orang yang ambil ayam kita curi secara paksa, secara zalim begitu. Jadi dia menanggung beban dosa dan jual kepada satu orang yang dia tahu bahawa ayam itu ayam curi dan dia pun menanggung satu beban dosa. Kemudian orang yang ambil ayam curi itu jual kepada satu orang yang tidak tahu bahawa itu adalah ayam curi. Nah, dia terbebas daripada beban dosa. Faham tak? Nah, milik dia. Contohnya kan, ayam itu adalah milik dia. Yang orang yang ketiga. Faham tak? Nah, jadi kita bebas daripada dosa, beban dosa. Dua orang terikat dengan beban dosa. Dan pembeli yang terakhir, ayam itu menjadi milik dia. Tidak terikat dengan beban dosa. Itu konsep. Dah tentu-tentu terkait mana tu? Dah tentu-tentu terkait. Dasar dia adalah qada, qadar, takdir. Itu dasar dia. Jadi, peristiwa yang kita sebut tadi ini menunjukkan mungkin dia berlaku dalam bentuk begitu. Jadi dia berbagai-bagai bentuk, macam-macam bentuk lah. Kan? Kadang-kadang dalam bentuk lain. Saya biasa ada telefon baru pakai 3 hari ya. Telefon baru mahal 3 hari ya. Letak di mana, macam tu makan nanti kait kita tak. Jadi bukan milik kita. Bukan milik kita. Walaupun orang bagi telefon tu dekat kita. Nah, Ustaz bagi telefon baru kat Ustaz. Tapi telefon itu bukan milik kita. Tak tahulah pasal, kita tak tahu. Allah Ta'ala maha tahu pasal. Jadi, dia berusaha untuk berubah takdir itu ada. Tak dapat nafi. Dia kena bincang dalam bab mubram dan muallak. Saya tak bawa perbincangan masuk ke dalam isu tu lagi. Takut anak-anak ni nanti dia waya putih seorang, waya tercabut seorang, gearbox putih sekerat seorang. Jadi saya tak bawa. Kan? Sehingga sampai kepada bab-bab dia nanti. Itu. Kan? Dia kalau dia dudukkan kita 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, okey lah. Takut dia tahun depan nak menikah dah. Jadi, dia tak faham lagi apa yang kita duk bincang. Takut dia bawa balik benda apa tu. Okey. Bolehkah nanti kita perjelaskan. Dan semestinya dia terkait langsunglah qada, qadar, takdir ni. Dia tetap terkaitlah. Tak ada perkara yang tak terkait dengan qada, qadar dan takdir. Itu. Okey. Oleh itu katanya, janganlah dengki terhadap orang lain. Nah, oleh itu kita jangan dengki. Jangan
ada dengki terhadap orang lain. Nah, isunya di sini, kalau kita mau menjadi insan, nah seharusnya sifat buruk ini jangan ada dalam diri kita langsung. Kan? Jangan ada sifat ini, jangan ada kepala sifat buruk ini dalam diri kita langsung. Sehingga para ulama mengatakan jika ada sifat dengki dalam diri kita, berarti seluruh sifat buruk yang lain ada di dalam diri kita. Jika tiada sifat buruk ini di dalam diri kita, nah insya Allah sifat yang lain itu akan gugur satu persatu daripada diri kita. Sifat buruk yang lain. Faham Jul? Nah jadi kita buang. Jangan ada dengki. Jadi macam mana kita mau jangan ada dengki? Ada lagi, dia akan terangkan nanti. Dia akan terangkan. Nah ini sebahagian daripada bentuk penerangannya, yaitu kita perlu memahami bahawa apa yang kita dengkikan ada pada orang lain itu adalah kurniaan Allah kepada dia. Nah di sana berarti kita dengki kepada Allah. Dengki itu kalau diterjemahkan balik, kemarin kita terjemah dengki itu dengan apa? Kemarin kita terjemah dengki itu dengan apa? Cemburu hati itu dia punya sifat-sifatnya, kan? Nah, itu terjemahan kemarin. Baca apa Walid mau jadikan itu inspirasi. Ada satu hal lagi Walid mau sebut. Apa? Dengki itu apa definisinya? Aduh, baru mau cari. Tengok Mimi. Kau tu tulis besar-besar jarum saja. Mau cari susah, apa? Apa salah? Kau tidak tulis ke? Tulis? Tidak. Jadi orang alim memang dia tidak tulis terus, Pak. Nah, apa rantau? Tak sempat tulis? Allah ya Allah. Jadi siapa yang tulis? Definisi dengki. Mama tulis apa? Baca. Tidak senang dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Tiadakah? Ada semua orang buat kemarin. Tidak senang dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Hilang sudah dari kepala Walid mau cakap apa tadi dulu. Nah oleh itu janganlah dengki terhadap orang lain. Dah, jadi kita jangan dengki. Buang. Bahaya dia. Dan berpunca daripada situlah maka manusia nantinya mungkin sampai kepada peringkat berbunuh-bunuhan. Ya kan? Bermula daripada situlah. Bermula daripada sifat dengki itulah manusia nantinya berbunuh-bunuhan, fitnah memfitnah dan sebagainya lagi. Termasuk kita bilang zalim, menzalim dan sebagainya. Bermula dari dengki. Perangai dengki yang paling besar sekali adalah iblis. Dengki dia kepada Nabi Adam AS. Kemudian diwarisi oleh orang-orang Yahudi yang dengki kepada Nabi Muhammad SAW. Nah, mereka dengki dengan kerasulan Nabi Muhammad SAW. Begitu seterusnya. Jadi jangan ada dengki. Kemudian kata musannif, oleh itu janganlah dengki terhadap orang lain. Adalah lebih baik kamu dengki kepada bumi yang menjadi stor harta benda dunia seperti emas. Nah ini dia mau bilang, musannif mau mengajar kita ada dengki yang dibenarkan. Nah bincang sisi itu. Kan? Yang tidak boleh adalah kau dengki kepada orang lain. Kau dengki kepada orang lain maksudnya orang yang telah dianugerahkan, dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuatu. Nah, itu kau tidak boleh. Itu tidak boleh sama sekali. Siapa pun tidak boleh, tidak dibenarkan. Nah, itu yang dimaksudkan Nabi seperti api yang memakan kayu kering. Jika ada dalam diri kita, maka dia akan memusnahkan kebaikan-kebaikan kita seperti api yang memakan kayu kering. Nah itu. Okey.
Adalah lebih baik kamu dengki kepada bumi yang menjadi stor harta benda dunia seperti emas, perak dan intan berlian. Nah, adalah lebih baik kita dengki kepada bumi. Jadi kau boleh buat apa kalau kau dengki kepada bumi? Nah, Walid pun dengki kepada bumi, bang. Trekta, tanam sayur ke, jagung ke apa. Nah, itu akan mengeluarkan harta. Nah, itu maksudnya. Jadi kiasan lebih baik kamu dengki kepada bumi yang menjadi stor harta benda dunia. Seperti emas, perak dan intan berlian. Jadi kenapa kita mau berdengki kepada orang? Gitu kan? Kita dengki kepada orang, padahal orang itu dikurniakan oleh Allah. Berarti kita dengki kepada Allah. Gitu kan? Nah, dengki itu, tadi Walid mau sebut ya, dengki itu termasuk bahagian daripada buruk sangka. Nah, kita belajar sudah tentang itu. Ya kan? Dengki itu termasuk bahagian daripada buruk sangka. Sedang buruk sangka itu hampir dengan syirik. Belajar sudahkah? Belajar sudah kan? Nah, kamu orang perhatikan nota-nota penting kamu orang. Buruk sangka itu hampir kepada syirik. Intan. Yalah, intan tu permata. Dia sebut di sini apa? Dia sebut dan intan berlian kan? Intan tu adalah batu-batu permata. Dalam bahasa Melayu dia panggil intan. Intan berlian. Dalam bahasa persuratan dia panggil permata. Gitu. Jadi intan berlian itu adalah permata-permata yang indah itu. Jadi tulis sudah, ha? Jadi dengki itu merupakan salah satu bahagian daripada buruk sangka. Sedangkan buruk sangka itu adalah syirik. Buruk sangka kepada Allah SWT itu adalah syirik. Jadi sebab itu katanya, oleh itu janganlah kamu dengki terhadap orang lain. Adalah lebih baik kamu dengki kepada bumi yang menjadi stor harta benda dunia. Lebih baik kita dengki kepada bumi. Katanya begitu. Kenapa mau dengki kepada bumi? Nah, kau dengki kepada bumi, kau akan kerjakan bumi itu. Itu kan? Jika kau tidak dengki kepada bumi, kau pun tidak kerjakan dia. Kamu tanya apa, Makin? Dengki dengan ayam. Jadi kau biar ayam mati. Tahu macam mana? Macam-macam. Jadi adalah lebih baik kamu dengki kepada bumi yang menjadi stor harta benda dunia. Ya, bumi yang menjadi stor harta benda dunia seperti emas, perak dan intan berlian. Nah, kita dengki pada di sana. Jadi majas musannif kita ni sebut emas, perak, intan berlian. Nah, mungkin suasana pada ketika dia menerangkan kitab ini suasananya begitu, kan? Nah, kalau kita sekarang bumi yang menjadi stor harta benda, nah kelapa sawit ada, kebun getah ada, begitu kan? Mungkin begitu, Pak. Nah, itu yang patut kita dengki, kan? Yang mana benda-benda ini disimpan oleh raja-raja dahulu kala seperti Ad, yang mana katanya, benda-benda ini isim isyarah kepada ini adalah emas, perak, intan berlian ataupun permata, disimpan oleh raja-raja dahulu kala seperti Ad, kaum Ad, ya kan? Samud, kaum Samud, dan maharaja-maharaja Parsi, maharaja-maharaja Parsi dan Rom. Nah, lebih baik mendengki ini dari mendengki saudara-saudara kamu. Lebih baik kita dengki macam ini, benda-benda seperti ini, daripada mendengki saudara-saudara kita. Lebih-lebih lagi, yang dimaksudkan saudara-saudara kita itu adalah mukmin, orang yang beriman. Orang yang beriman. Begitu. Jadi mendengki saudara kita yang beriman, ini satu kesalahan besar. Itu maksudnya. Ya kan? Mendengki saudara kita yang beriman, itu satu buruk sangka yang besar. Jadi berhati-hatilah.
Rasa masa rasa macam lambat sangat. Okey, kemudian kata musannif, ibarat seorang yang melihat seorang raja yang agung. Nah, ibarat bilangnya. Jadi ibarat itu samalah maknanya dengan kiasan, samalah maknanya dengan majaz, samalah maknanya dengan contoh. Nah, ibarat seorang yang melihat raja yang agung, mempunyai tentera yang tidak terkira banyaknya, mengontrol daratan dan lautan yang luas, dan mengutip cukai untuk keperluannya sendiri dan keseronokannya sendiri saja. Jadi keadaan ini ya, ini majasnya, ini kiasannya, perhatikan. Jadi kita melihat seorang raja yang agung, ada tentera yang banyak, hebat, mempunyai kekuatan yang tidak terbatas. Jadi laut dan darat dia kontrol semuanya, kutip cukai daripada kita rakyatnya, kan, untuk memenuhi keperluannya sendiri dan keseronokan dia saja. Melihat ini, orang itu tidak dengki. Nah, dia tidak dengki kepada raja. Dia tidak dengki kepada raja. Padahal raja itu zalim saja. Kan? Padahal raja itu, ini kiasannya, punya tentera yang banyak, kontrol segala-galanya, kutip segala cukai kekayaan kepada dia untuk kemewahan dia saja. Nah, melihat ini, orang itu tidak dengki. Jadi dia melihat raja yang sebegitu, dia tidak dengki. Tetapi dia dengki melihat seekor anjing liar yang datang pada malam hari dekat dapur istana raja. Istana raja itu sambil mencari makan dari sisa-sisa makanan yang dibuang oleh tukang masak. Nah, raja dengan istananya, dengan kemewahannya, dengan kehebatannya, itu kan, dengan bala tenteranya yang besar, berarti hebat raja ini. Kemudian dia pula menguasai lautan, daratan, dan dia mengutip cukai daripada rakyatnya, dan cukai itu digunakan untuk kemewahan dirinya, kesenangan dirinya, itu kan, keseronokan dirinya. Nah, kita kalau melihat keadaan itu, kita melihat raja seperti itu. Nah, dalam masa yang sama kita melihat ada seekor anjing katanya, tetapi dengki melihat seekor anjing, ada seekor anjing liar yang datang pada malam hari dekat dapur istana raja itu sambil mencari makan dari sisa-sisa makanan yang dibuang oleh tukang masak. Jadi kita mau dengki siapa? Itu dia punya majasnya. Okey? Kita perlu dengki kita mau dengki kepada raja itu kah? Atau kita mau dengki kepada anjing yang mengutip sisa-sisa makanan dari dapur istana? Jadi perhatikan ya, kiasan ini ada dua hal itu. Satu, raja yang menguasai, yang mewah dan kemewahan, dan satu lagi anjing liar yang datang mengutip sisa-sisa makanan yang dibuang. Jadi kalau kita dituntut supaya berdengki misalnya, kita mau berdengki kepada siapa? Kepada raja itu yang mengutip cukai kemewahan dan sebagainya, atau kepada anjing liar yang mengutip sisa makanan itu? Nah, itu contoh diberikan oleh musannif kita, mursyid kita, supaya difikirkan. Majaz ini, ibarat ini supaya difikirkan. Nah, begitu. Jadi katanya, yang makanan itu pula sudah busuk dan basi, di mana anjing itu, sambungan tadi ya, anjing itu pula mengutip makanan yang busuk dan basi saja. Pertanyaannya, orang itu dengki kepada anjing ini dan dan memusuhinya dan ingin hendak membunuhnya. Jadi orang yang memerhatikan dua keadaan ini, jika dia memusuhi anjing itu, dengki kepada anjing itu, ingin membunuh anjing itu, apakah ini bukan bodoh namanya? Nah, di situ pertanyaan terhadap pemikiran yang dicetuskan. Jadi dia cetuskan pemikiran supaya kita berfikir. Dengan menganalogikan seorang raja yang hebat dengan anjing yang mengutip makanan dari sisa buangan dapur istana. Jadi kita yang melihat keadaan itu, kita patut dengki kepada siapa di antara dua itu? Raja kah atau anjing yang mengutip sisa makanan? Faham tak?
Di sini ada pelajaran ya. Kamu orang walaupun lihat sebegitu tapi berhati-hati karena ke depan kita akan belajar halus, menghalusi hal ini. Okey. Jadi katanya orang itu dengki kepada anjing ini dan memusuhinya dan ingin hendak membunuhnya. Apakah ini bukan bodoh namanya? Jadi kalau kita dengki kepada anjing berarti kita adalah orang yang bodoh. Gitu. Jika orang itu dengki benar kepada anjing yang lapar yang lapar itu dan tidak dengki kepada raja yang tamak itu, maka orang itu sebenarnya orang yang jahil. Nah, tadi bilang bodoh sudah. Sekarang jahil. Nah, lebih tepat jahil ini. Berarti apa? Akal dan hatinya terhijab. Nah, gitu kan? Kemudian bilang bodoh. Nah, di sini pun diasingkan juga, Pak. Maka orang itu sebenarnya orang yang jahil, bodoh dan tidak tahu menimbang rasa bilangnya. Tidak tahu menimbang rasa tidak bertimbang rasa. Nah, sekarang datang pula istilah bertimbang rasa. Bertimbang rasa itu apa? Bertimbang rasa apa Mizi? Kuat sikit kau pun. Macam perempuan saja bercakap. Bertimbang rasa itu apa? Bertimbang rasa itu apa anda tahu? Bertimbang rasa itu apa? Bertimbang rasa itu adil. Jadi aku tidak marah, bah, mamamu yang jawab. Kalau aku marah, aku nanti lapar, bah. Aku tidak marah, bah. Walaupun jawabnya salah, ya kan? Jadi bertimbang rasa itu artinya adil. Jadi ayatnya, maka orang itu sebenarnya orang yang jahil, bodoh dan tidak tahu bertimbang, tidak tahu menimbang rasa, tidak adil. Nah, tidak adil itu lawannya zalim. Ya. Nah, tidak adil, Pak. Mau marah anjing buat apa? Mau bunuh anjing itu kenapa? Mau memusuhi anjing itu kenapa? Dia cuma mengutip sisa-sisa saja. Raja yang zalim itu, raja yang memeras itu, sepatutnya itu yang kita dengki. Nah, kiasannya. Jelas kah? Dari penceritaan ini nampak macam biasa, tetapi mempunyai nilai ilmiahnya di sana. Jadi penting kamu orang tanggap maklumat ini. Walid hari ini tak berapa cantik nak cakap banyak-banyak. Okey. Terus lagi. Ketahuilah hendaklah engkau mengambil tahu wahai insan. Nah, apa perbezaan insan dengan manusia? Rantau. Apa perbezaan di antara insan dengan annas? Yang pada umumnya semua manusia. Insan pun manusia, annas pun manusia. Tapi Al-Quran datang dengan ya ayuhan nas, ya ayuhal insan. Okay, good. Jadi pastikan jawapan kamu orang macam itu ya. Sebagai dasar, jawapan dasar. Nah, kamu orang belajar apa? Jawapan itu mesti ada spesifiknya. Nanti kamu orang dah jadi guru, nah jawapan kamu nanti berbagai-bagai. Okey. Ketahuilah wahai insan, apakah yang akan dihadapi oleh jiran kamu itu di hari perhitungan kelak. Nah, ketahuilah hendaklah engkau mengambil tahu. Hendaklah kita mengambil tahu. Ambil tahu apa? Ambil tahu tentang apakah yang akan dihadapi oleh jiran kamu itu di hari perhitungan kelak. Baik dia jiran maupun kita sendiri.
Jadi ayat ini tidak bermaksud kita ambil tahu tentang jiran. Maksudnya kita perlu tahu apa yang kita akan hadapi di hari perhitungan kelak. Nah, jadi musannif menggunakan istilah jiran kerana mau membincangkan tentang dengki tadi kan. Tadi kita bincang dengki terhadap jiran. Nah, mungkin jiran itu diganti dengki terhadap rakan, dengki terhadap orang lain. Nah, itu. Jadi katanya, apakah yang akan dihadapi oleh jiran, ai rakan, ai kawan, ai orang lain. Nah, di hari perhitungan kelak. Jadi kita perlu ambil tahu itu. Kerana kita mungkin menjadi bahagian daripada jiran, bahagian daripada rakan, bahagian daripada sahabat, bahagian daripada teman dalam hidup ini. Betul kan? Nah. Jadi, ketahuilah, ambil tahu. Jangan kita tidak ambil tahu. Nah, apa yang dia mau kasih tahu kita ini? Katanya sekiranya ia telah diberi Allah nikmat. Sekiranya ia telah diberi Allah nikmat dan kurniaan yang baik-baik di dunia ini, tetapi dia gunakan kurniaan itu bukan menurut aturan-aturan yang ditentukan Allah. Nah, oleh tidak perlu hurai lagi itu. Faham semua sudah kan? Bahkan sebaliknya, ia engkar dan memusuhi Allah dan tidak patuh kepadanya, maka ketahuilah, ia di akhirat kelak akan disoal dan dibicarakan tentang apakah yang dibuatnya dengan kurniaan itu. Nah, ayatnya panjang, tapi maksudnya sangat ringkas. Jadi, kita mau dengki untuk apa? Kepada jiran, sahabat, rakan. Nah, mungkin kita bahagian daripada itu. Kerana setiap apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, setiap yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa nikmat di dunia ini, berupa nikmat, semua itu akan diperhitungkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini dia mau jelaskan kepada kita. Nah, jadi kalau yang kita dengki itu merupakan harta benda, nah, harta benda itu nantinya akan diperhitungkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Sama dia jiran kita, dia teman kita, dia saudara kita, siapapun dia. Nah, ini termasuk kita yang menjadi bahagian dalam itu. Kita pun kalau mempunyai harta benda yang banyak, yang besar, yang hebat, tanpa kita sandarkan kepada agama Allah Subhanahu wa taala, maka kita pun akan diperhitungkan dalam keadaan yang sama. Nah, itu maksudnya. Allah, Masya Allah. Nah, boleh ulang ayatnya ya. Apakah yang akan dihadapi oleh jiran? Nah, jiran tadi kita tukar kepada sahabat, teman, saudara, sebagainya. Di hari perhitungan kelak, sekiranya ia telah diberi Allah nikmat. Nah, yang kita dengki itu nikmat daripada Allah dia dapat, harta benda atau apa saja. Dan kurniaan yang baik-baik di dunia ini, nah dia dapat kurniaan yang baik. Kita miskin saja di pondok ini, makan pun kadang-kadang main rebus-rebus saja, kan? Nah, jadi kita di pondok ini miskin saja, susah saja. Nah, lihat orang lain, Masya Allah hebat, makannya begitu begini. Jadi dia kasih tahu, musannif kasih tahu kita, sekiranya ia telah diberi Allah nikmat dan kurniaan yang baik-baik di dunia ini, tetapi dia gunakan kurniaan itu bukan menurut aturan yang ditentukan Allah. Nah, ini bukan orang lain. Nah, kita sendiri pun sama saja nih. Kan? Bahkan sebaliknya ia ingkar. Bahkan sebaliknya, selain daripada kurniaan Allah itu tidak digunakan menurut aturan yang ditentukan Allah, bahkan sebaliknya ia ingkar. Sebaliknya kita ingkar. Allah suruh sedekah tidak berlaku. Allah suruh infak tidak berlaku. Zakat tidak berlaku. Kan? Mungkin kita katakan begitu. Nah, duit yang banyak, enjoy sana, enjoy sini. Karaoke. Macam-macam misalnya kan. Nah. Dan memusuhi Allah. Sebaliknya ia ingkar. Nah, ingkar, sebut sudah tadi. Dan memusuhi Allah. Apa maksud memusuhi Allah? Nah, maksud memusuhi Allah itu adalah
tidak meyakini Allah Subhanahu wa taala. Itu istilah yang paling lazim disebut oleh para ulama. Memusuhi Allah adalah tidak meyakini Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak patuh kepadanya. Dan tidak patuh kepadanya. Engkar satu, memusuhi Allah itu satu, dan tidak patuh kepadanya. Tidak patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya semua itu bilang syariat itu. Allah. Maka ketahuilah, dan jika sekiranya begitu keadaannya, ketahuilah ia di akhirat kelak akan disoal. Ia di akhirat kelak akan disoal dan dibicarakan. Disoal dan dibicarakan tentang apakah yang dibuatnya dengan kurniaan itu. Allah. Artinya dia akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala tentang kurniaan. Yang kita dengki di dunia ini, kita dengki, Pak. Nah, di akhirat dia akan dipersoalkan lebih payah, lebih susah. Betul kan? Betul, Pak. Walid ada baca satu cerita, ada seorang doktor di Mesir. Dia doktor perubatan. Jadi dia merupakan klinik percuma di Mesir. Satu-satunya klinik percuma. Jadi dia belajar perubatan, dia daripada Al-Azhar, daripada bidang agama, kemudian dia belajar perubatan juga di Al-Azhar. Kemudian dia lulus, dia buka klinik. Jadi dia di antara doktor yang memberikan khidmat percuma, termasuk ubat-ubatan percuma. Ada seorang pesakit yang dirawatnya sembuh. Pesakit ini kaya. Beli dia kereta. Kerana dia tiada kereta. Kliniknya sebelah Masjid Al-Azhar itu kliniknya. Rumahnya dia naik bas saja. Kan? Jadi ada pelajarnya yang berjaya mungkin, kaya, beli dia kereta. 3 bulan kemudian dia datang, tanya mana kereta yang dia beli. Dia bilang, aku jual sudah. Kenapa? Aku rasa lebih manfaat. Duit yang aku jual kereta ini, duit yang aku dapat daripada kereta ini, aku beli ubat-ubatan untuk memberi kepada orang-orang susah, miskin dan susah. Nampak kah? Jadi maksudnya apa? Jadi disitulah moralnya di sana adalah dia lebih memikirkan urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala daripada dirinya sendiri. Faham kah? Nah, kita sepatutnya berada di keadaan itu. Kita lebih memikirkan urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala daripada kita mendengki dan sebagainya. Nah, mungkin kita, aku tiada dengki, untuk apa aku dengki? Nah, itu bagus. Tapi takut kita dengki tapi kita tidak sedar. Nah, itu. Seperti mana yang dimaknakan dalam definisi yang kita sebutkan tadi. Kan? Ulang balik definisi itu. Tidak merasa senang dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Nah, begitu. Kan? Jadi ada perasaan itu dalam diri kita rupanya. Dan kalau ada perasaan itu, jaga. Sesungguhnya itu sangat tidak bagus. Sangat tidak baik. Okey. Jika ia gunakan kurniaan dan nikmat itu bukan menurut keredaan ilahi Allah. Dia dapat nikmat, kita dengki-dengki saja dengan nikmat yang ada pada dia. Tetapi dia menggunakan nikmat itu bukan menurut keredaan ilahi. Bahkan bercanggah dengan ilahi. Maka menyesallah dia. Maka menyesal dia di akhirat kelak. Jadi orang yang kita dengki itu akan menyesal. Nah, kalau begitu kita mau dengki buat apa? Kan? Dia yang begitu pun akan menyesal. Nah, kita dia dengki-dengki lagi akan menyesal nanti. Bahkan rasanya lebih baik dia tidak menerima kurniaan itu di dunia dahulu. Bahkan orang yang terlibat dengan kurniaan di dunia, yang tidak menggunakan kurniaan Allah Subhanahu wa taala itu menurut tuntutan, menurut keredaan Allah Subhanahu wa taala, dia sendiri akan menyesal di akhirat kelak. Dia sendiri akan menyesal di akhirat kelak
Bahkan dia fikir jika di dunia dia tidak menerima kekayaan, kurniaan seperti ini lebih bagus. Sebenarnya ada hadis tentang ini. Ada hadis, rentetan daripada hadis yang boleh sebut. Sahabat bertanya kepada baginda Nabi SAW. Nabi SAW sebut berhadis. Bagaimana perhitungan itu berlaku, hisab itu berlaku, macam mana. Kau perlu ceritakan itu, ceritakan ini. Panjang ceritanya. Sehingga kemudian Nabi SAW sebut bahawa ada seorang daripada hamba Allah yang beriman, tetapi terakhir masuk syurga. Maka sahabat-sahabat bertanya, wahai Rasulullah, siapakah yang beriman tapi terakhir masuk syurga? Nah, kenapa dia payah? Kenapa dia terakhir masuk syurga? Sahabat faham sudah kan? Dia beriman, tapi dia terakhir masuk syurga. Payah hanya perhitungan. Siapakah? Tanya sahabat-sahabat. Maka baginda Nabi SAW menjawab, itulah Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Karena banyaknya harta benda dan segalanya yang dia miliki. Jadi dia mau cerita satu persatu diperhitungkan. Nah, dia menjadi seorang hamba Allah yang beriman, tetapi paling lambat masuk syurga. Bilang setengah ulama begitu. Kan? Bilang hadis Nabi SAW. Nah, jadi kita pun mau cerita itu, mau cerita ini, mau cerita itu depan Allah Subhanahu Wa Taala. Kuada itu, kuada ini, kuada itu, kuada ini. Panjang ceritanya. Ya Allah. Kita belajar sudah. Satu hari di akhirat, kalau dinilai dengan dunia, kehidupan dunia, 15.000 tahun. Nah, berarti panjangnya satu hari akhirat itu. Ya kan? Psst. Shh. Kencing. Allah, ya Allah. Ada lagi nih, ha. Kemudian katanya, bahkan rasanya lebih baik dari tidak menerima kurniaan itu di dunia dahulu. Ini yang akan dirasakan oleh orang yang mendapat kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala di dunia, tetapi tidak menggunakannya menurut aturan-aturan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini peringatan kepada kamu orang semua. Nanti pulang sana, pulang Sabah, nah kamu orang mungkin kaya-kaya. Mizi menikah dengan Sultan Sabah. Anak dara Sultan Sabah. Mana tahu, Pak? Ataupun kau merantau ke Sarawak, kau menikah dengan cucu James Brooke, yang digelar dengan Raja Brooke. Misalnya, ya kan? Jadi kau pun kaya. Nah, kau jangan lupa, Pak, ini. Ini peringatan ilmiah, peringatan ilmu yang sudah kita tempuh. Okey. Jadi katanya, bahkan rasanya lebih baik dia tidak menerima kurniaan itu di dunia dahulu. Apakah disesalkan? Jadi untuk apa mau menyesal lagi sudah? Bilangnya sudah terlambat. Di akhirat kelak, nah kita terlambat sudah. Nah, sebab itu, hidup di dunia kita jangan dengki-dengki, memadai saja dengan apa yang ada. Nah, kalau Mimi punya lipstik besar lengan sekalipun, nah kau jangan dengki fast. Memadai apa yang kau ada itu. Kau punya pun merah ada, pink ada, coklat ada, hitam pun ada. Sekali-sekali kau mau jadi macam black metal tu kan, kau pun pakai hitam semua. Black metal. Kan? Jangan, okey. Nabi pernah bersabda, nah lihat hadis Nabi ini. Nabi pernah bersabda, sebenarnya ada segolongan manusia di hari pembicaraan kelak yang inginkan daging badannya dipotong-potong dengan gunting apabila melihat ganjaran yang diterima oleh orang-orang yang mendapat azab dan kesusahan. Allah. Sebenarnya ada segolongan manusia di hari pembicaraan kelak yang inginkan daging badannya dipotong-potong dengan gunting apabila melihat ganjaran yang diterima oleh orang yang mendapat azab dan kesusahan. Perkataannya bukan ganjaran. Apabila melihat bukan ganjaran di situ.
balasan. Perkataannya balasan. Jadi potong perkataan ganjaran. Sebenarnya ada segolongan manusia di hari pembicaraan kelak. Ini hadis Nabi SAW ya. Di hari pembalasan kelak yang inginkan daging badannya dipotong-potong dengan gunting. Apabila melihat balasan yang diterima oleh orang-orang yang mendapat azab dan kesusahan. Nah, maksudnya apa? Maksudnya ketika menunggu untuk diperhitungkan. Nah, ada orang yang takut sudah. Takut dia diperhitungkan sedangkan dia sedar bahawa apa yang dia miliki di dunia, dia pakai, dia makan dan sebagainya menjadi daging darahnya. Ini kalau ikut takwil hadis ini. Maka dia rasakan mau potong-potong saja kulit-kulitnya, daging-dagingnya. Supaya jangan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala hasil daripada menjadi darah daging yang salah itu. Faham tak? Daripada sumber yang salah itu, sumber yang tidak betul itu. Nah, itu maksud hadis ini. Sebenarnya ada segolongan manusia di hari pembicaraan kelak. Nah, hari pembicaraan kan, jadi dia menunggu-nunggu untuk pembicaraan itu melihat dia orang lain, kan? Jadi yang inginkan daging badannya dipotong-potong dengan gunting, dia inginkan daging badannya dipotong. Kenapa? Karena daging yang terjadi daging yang terjadi tubuhnya, darah yang terjadi pada tubuhnya datang daripada sumber yang mungkin dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Sama ada dia haram ke atau sama ada dia datang dari sifat-sifat yang salah ke dan sebagainya. Nah, begitu. Jadi apabila melihat balasan yang diterima oleh orang-orang yang mendapat azab dan kesusahan. Jadi dia tengok orang kena azab, jadi dia pun takut. Dia sedar bahawa dia sudah melakukan kesalahan-kesalahan di dunia. Maka dia mau kalau boleh yang sudah menjadi daging darahnya dipotong buang. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Jadi jangan ada dengki. Walaupun hadis ini pada dasarnya mau kaitkan dengan isu dengki itu jauh, tetapi boleh saja kita sebutkan. Boleh saja kita ambil hadis ini dari sudut pemahaman bahawa nanti menyesal kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Menyesal kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sama ada kita yang mendengki ataupun orang yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kurniaan tetapi tidak menggunakan kurniaan itu dengan jalan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi adalah lebih baik kita takut kalau Allah kasih kita, nah kita tidak mampu menjalankan ataupun menggunakan kurniaan Allah Subhanahu wa taala itu menurut jalan yang benar. Nah, kita bimbang begitu lebih baik. Kan? Nah, hadis ini terkait dengan hal itu. Kemudian kata musannif, mungkin di akhirat kelak jiran kamu itu ingin supaya ia berada di tempat kedudukan kamu dalam kehidupan di dunia ini apabila melihat tempoh masa yang panjang dalam pembicaraan di hadapan Tuhan itu. Bahkan mungkin jiran ataupun sahabat ataupun teman yang berlaku pembicaraan itu, dia inginkan hidup di dunia seperti kita yang tidak mempunyai apa-apa. Jadi kita berhenti di situ, kemudian kata musannif wallahu a'lam. Ada soalan kah? Ada soalan tiada? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatika.
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم. أقم الصلاة.